Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana?
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap.
Abi mana? Mas Mi. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap men. Abi mana? Let's go. Abi mana?
Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki, lutut kaki, Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana?
Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go.
mana? Mantap Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana?
Let's go. Adi mana? Asik. Pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Yuhuu. Gimana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga hidung Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go.
Abi mana?
mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki lutut kaki. Pundak lutut kaki lutut
pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Kakinya mulus, pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga hidung dan pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Pundak lutut kaki, lutut
Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Kakinya mulut pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's
Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantapnya. Abi mana? Let's go. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana?
Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Abi mana? Abi mana?
lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga hidung pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut hidung pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga hidung dan pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
kaki, lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
pundak lutut kaki, lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga kuping dan pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut dan pipi. Abi mana? Asik.
Abi marah. Asik. Abi marah. Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap nih. Kepala pundak lutut kaki, kepala pundak lutut kaki. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Kepala Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Pundak Lutut Kaki, Lutut
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap, Mel. Abi mana? Let's go.
Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu.
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap.
pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga hidung dan pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
Kaki lutut kaki, kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana?
lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga lutut pipi. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhu. Abi mana? Mantap nih. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki.
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak lutut kaki lutut kaki. Pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik.
kaki, lutut kaki, kepala,
Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Kepala Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Mata, telinga, mulut, hidung, pipi. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Pundak Lutut Kaki, Lutut Kaki. Pundak Lutut Kaki, Lutut
pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga kuping Abi mana? Let's go. Pundak lutut kaki lutut kaki. Mata telinga mulut hidung dan pipi. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana?
Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Abi mana? Abi mana? Let's go.
mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Kepala pundak lutut kaki lutut kaki. Abi mana? Let's go. Abi mana? Asik. Abi mana? Yuhuu. Abi mana? Mantap. Abi mana? Let's go. Abi mana?